Hah? Ambo bozan ah. Hah? Bozan ah. Ah, ke babe. Bozan ah. Oh, bozan. Ah. Oh. Apa? Awek lalu. Ha? Awek lalu. Oh. Awek lalu. Jom. Ha? Jom pi. Marco. Apa? Marco. Ah, Marco. Ah. Jom. Ah. Jom. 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 Jawab aku. Hey, dancer. Tengok TikTok. Jawab. Marco tadi, tadi. Abang. Marco tadi. Woi, Marco tadi. Abang. Tuh, Marco tadi. Ni. Hey. Ni. Kita. Abang. Satu, dua, tiga, empat. Siapa nak pergi try dia dulu? Nak pergi? Sama pergi dulu. Okey, buat dua, buat tiga, buat empat. Abang tadi tu. Geli ya. Geli ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ui. Marco. Hang. Pila try dah dulu. Hang. Pi try dah dulu. Pia. Hai, Wak. Saya nak bagi pick up line. Apa beza Wak dengan cicak? Tak tahu. Cicak injak di dinding, awak injak di hati saya. Weh. Hang dapat tak? Ha? Try dapat tak? Tak dapat. Tak tahu lagi ke? Tak tahu lagi. Tak apalah. Apa? Aku nak pergi pula ni. Aku nak pergi pula. Jom. Assalamualaikum. Nak bagi pikat lain. Ni nama Nabil ni. Nak bagi pikat
pick up line. Ada peta tak? Tak ada. Lah jantu tak boleh ha nak cari jalan kati awak. Aku tak tahu lagi. Dia tak cakap apa. Dia tak cakap apa. Na jaane kaisa ehsaas paniya kuch nahi hai kya pyaas hai kya nasha is pyar ka mujh pe sanam chhaane laga koi na jaane kyun chain khota hai kya karu hai kuch kuch hota hai Aku nak mimpi oi. Hai awak. Awak nak tahu tak apa beza awak dengan TI? TI mensejukkan barang, awak mensejukkan hati. Tanya dia. Nyum. Nak pilih siapa? Nak ni lah. Comel lah. Ha, saya. Ha. Cantik. Okey, mohon dia. Belum dah. Belum. Okey, baik. Baik. Kadin, main ni. Okey, terima kasih. Baik, pakai ke mana? Ha, ni dia punya bos, bosnya Gazebo. Dah nyah. Oh, ha kami tempat ni berlaku. Terima kasih kerana bagi kami berlaku tempat kat petang ni. Terima kasih dah Allah beri lah. Ya. Dia bos nak cakap apa, bos? Jangan lupa tonton kami di YouTube. Din Zain. Okey, baik. Din, Din. Jangan lupa like, share, komen, secret. Kompong memang padu lah. Bye. Bye.